tiba-tiba mati, tak sempat mengerjakan haji dan umrah, Allah bagi pahala macam ia kerjakan haji dan umrah. Walaupun dia tak sempat, pahala dia dapat. Tetapi kalau dia pergi mengerjakan haji, dia tak sempat mengerjakan haji, dia mati, pahala haji itu dapat. Pahala haji itu dapat, cuma haji itu tak, tak dapat haji. Mana dia tak haji lah, selagi mana dia tak wukuf. Ha? Walaupun dia dah sampai di Mekah sekalipun. Jadi maknanya kalau lepas pada tu, anak-anak tolong buat hajikan untuk dia lah. Yang kita panggil ni upah haji. Upah haji tu kalau anak-anak tak mau buat. Ha? Kalau anak-anak boleh buat, tak payah upah lah. Buatlah haji untuk dia. Ha? Itu cerita dia. Baik. Hingga hari kiamat. Dan barang siapa mati ia dalam salah satu daripada dua ihram, yakni Mekah dan Madinah, nescaya tiada dilintangi dan tiada dihisap. Siapa-siapa mati dalam dua ihram, ya, mati dalam dua tanah haram, yakni tanah haram Mekah dan tanah haram Madinah, tiada dilintangi, ha, dan tiada hisap. Dikata baginya masuklah ke dalam syurga, dikatakan baginya masuk, dimasukkanlah ke dalam syurga. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini semua, ha, bagi hadis-hadis Nabi tentang kelebihan mengerjakan haji. Ha, yang ini dia masih lagi sebut rahsia-rahsia haji dan kelebihan-kelebihan mengerjakan haji. Macam saya sebut dah dalam bab ni, haji ni dia bahas daripada mula. Daripada kita turun tangga daripada rumah kita, sampailah kita mengerjakan haji, sampailah kita balik. Istimewanya dia bahas bab haji dalam kitab Sirah Salikin ni. Ni masih lagi awal, kita masuk bab, nah, yang pertama berkaitan dengan haji. Cuma dia datangkan dulu hadis-hadis, ha, untuk kita gemar dan suka mengerjakan haji. Nah, dan mesti haji ni macam sebut selalu, setiap orang wajib mengerjakan haji semua hidup sekali. Wajib. Dan haji ini adalah janji kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang mesti kena pergi. Mesti kena pergi. Dan semua usaha ikhtiar kita, Allah Taala bagi tenaga, bagi kekuatan untuk kita cari harta benda. Matlamat nombor satu sekali ialah untuk kita mengerjakan haji. Lepas balik haji barulah kita nak cadang benda-benda hak lain yang harus. Yang selain sebelum kita pergi mengerjakan haji ni, kita ambil lah orang panggil keperluan dahulu. Rumah sekadar keperluan, kenderaan sekadar keperluan, pakaian sekadar keperluan. Kenapa kita belum mengerjakan haji? Selepas daripada kita mengerjakan haji nanti, ha, barulah kalau kita rasa, nak rasa sikit, nak rasa kereta elok sikit, nak rasa rumah besar sikit, tak ada masalah. Kerana kita telah pun mengerjakan haji. Jangan letak haji itu di belakang. Haji itu dulu. Nah, ha? Yang kata haji ni letak tua-tua je baru nak buat haji. Muda-muda jangan dulu. Muda kerja haji. Kerana haji ni dia macam jihad. Haji itu jihad dan haji itu macam jihad. Kerana haji ni digabungkan dengan dua benda. Satu tenaga. Yang kedua harta. Jihad pun lagu tu. Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Berjuanglah kamu pada jalan Allah dengan harta kamu dan jiwa raga. Kalau ada harta, tenaga tak ada, tak boleh buat haji. Kerana haji ni nak guna tenaga banyak. Hmm? Ataupun ada tenaga, harta tak ada. Ma, tak boleh juga buat haji kerana haji ni kena guna harta. Kalau dulu nak persiapan bekalan, nak siapkan kenderaan dan sebagainya, sampai hari ni nak guna, ha, duit banyak. Tiket kapal terbang lah, hotel lah, apa semua sini, tambahlah ni puluh-puluh ribu lah nak ngerjakan haji. Nah, ha? Maka itu harta. Jihad pun sama. Nah, ha? Jihad ni dia kena ada dua sekali. Yang pertama kena ada harta. Sebab itu bila Nabi sallallahu alaihi wasallam nak berjihad, Nabi kumpulkan sahabat, Nabi minta siapa yang nak bagi sumbangan untuk jihad. Sahabat-sahabat yang kaya-kaya macam Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu menyerahkan harta yang banyak untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam gunakan dalam peperangan, bahkan dia juga turut.
Nabi turut, Sayyidina Abu Bakar surut. Sayyidina Umar sama. Sayyidina Uthman. Dalam peperangan Tabuk, Sayyidina Uthman bagi 800 ekor unta sebagai kenderaan dan siap dengan bekal di atas belakang dia. 800 ekor unta sebagai kenderaan. Kita kira unta lah ni harga berapa. Dan siap belakang atas dengan pelana dia sekali dengan segala makan bekal di atas belakang. Siap. Perang Tabuk. Sayyidina Uthman. Kaya. Nah itu. Dan juga, ha? 100 ekor kuda. Campur kuda dengan unta 1,000. 1,000. Tu tak kira dirham yang diberi lagi. Mah, berapa puluh ribu Sayyidina Uthman bagi dirham, dinar untuk sebagai duit untuk pergi berperang. Okay, kaya sahabat-sahabat dulu. Sebab tu tuan-tuan sekalian, harta ni penting. Nak berjuang ni kena ada harta. Dan nak berjuang juga kena ada orang kaya. Macam di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu, Abdul Rahman bin Auf, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, semua ni orang menega-menega kaya belaka. Nah. Ha? Mereka nilah, ah, ha? Mempanggil bagi sumbangan-sumbangan yang banyak dalam peperangan untuk berperang. Dia bukan bagi duit saja, depa juga turut serta di dalam peperangan. Dalam peperangan. Ha, ini. Macam saya sebut selalu tuan-tuan sekalian. Kadang-kadang kita ni zuhud tak kena gaya. Nada. Zuhud tak apa kena. Tu cerita dia. Sampai tak mau buat kerja apa. Sedangkan yang kata dunia-dunia ni, dunia untuk dunia tu dunia. Kalau kita ambil dunia untuk dunia dan untuk akhirat, nama dia akhirat. Tak salah pun. Dan jangan ajar orang kata janganlah cari dunia. Dunia ni kita nak tinggal pulung-pulung buat ibadat berhenti semua. Akhirnya orang berhenti sampai tak mau buat apa. Sedangkan kita ni disuruh beramal. Kita suruh beramal. Amal tu makna kerja. Nah, beramal tu makna kerja. Satu amal ibadah. Hak kita kena buat. Lepas tu amal untuk kita cari kerja. Buat. Karena bila kita ada harta benda, senang. Kalau kita kembali balik dalam perjuangan para sahabat, para tabi'in-tabi'in yang bawa Islam ke seluruh dunia termasuk ke Nusantara Melayu ni, siapa yang bawa? Yang Islam sampai kat kita. Ribuan tahun dulu orang Melayu menganut ajaran Buddha. Hindu. Nah, ada yang campur Hindu, Buddha Hindu. Yang bawa Islam sampai tempat kita ni pedagang-pedagang Arab daripada Yaman. Pada Basrah. Banyak di Yaman. Sebab tu kalau kita pergi ke Yaman tu pakaian Arab Yaman tu dengan orang Melayu ni lebih kurang mereka pakai kepleka, itu kepleka. Itu. Arab Yaman. Nah, bawa Islam. Depa ni bawa Islam dengan apa? Bawa dengan dagangan. Depa pedagang-pedagang yang bawa barang daripada negara depa, beli barang daripada negara kita bawa balik. Dalam tu mereka bawa Islam. Tentulah mereka ni orang kaya-kaya. Orang kaya-kaya. Kerana mereka ni orang bawa barang dagangan lah. Ni panggil import export. Orang kaya-kaya. Sehingga mereka tak harap apa-apa. Bahkan mereka pula nak dakwah Islam guna harta kekayaan mereka. Sehingga raja-raja Melayu juga menghormati pedagang-pedagang Arab ni. Kerana kaya. Akhirnya raja-raja Melayu ni berminat dengan pedagang-pedagang Arab ni. Nak bersembah lah raja-raja. Mana nak sembah kalau orang merah-merah lekeh-lekeh tak bersembah. Dia apa pun kemah. Itu. Akhirnya raja-raja ni dekati dengan pedagang-pedagang Arab. Atas nama perniagaan. Pedagang-pedagang Arab ni bawa perniagaan tapi dalam tu bawa Islam. Bawa Islam. Lalu, mereka dakwah kepada raja-raja Melayu. Nah, sehingga raja-raja Melayu berkenan dengan akhlak, dengan ilmu tasawuf dia, budi pekerti dia, dengan sifat pemurah dia, dengan kaya lagi apa semua, sampai raja-raja Melayu ni berkenan. Bila berkenan, mereka masuk Islam. Banyak raja-raja Melayu masuk Islam, raja tua Kedah, raja Kedah tua masuk Islam.
Raja Melaka masuk Islam. Yang selanjutnya raja apa? Ha? Muzaffar Shah, Iskandar Shah masuk Islam. Itu Islam. Bila raja-raja masuk Islam ni, orang Melayu ni dia setia pada raja. Hak Melayu lah ni, hak lawan raja ni. Dulu dia setia pada raja. Nah, setia. Setia sungguh. Patuh sungguh. Jadi bila raja-raja masuk Islam, nah, maka rakyat raja ni masuk Islam. Itu Islam, dan orang Melayu berpegang dengan ajaran Islam yang sangat kuat. Nah, berpegang dengan ajaran Islam yang sangat kuat. Itu cerita dia. Nah, sehingga pedagang-pedagang Arab yang datang ke dalam negara kita ni tak balik. Itu perjuangan mereka sangat besar. Tak balik ke kampung halaman. Sejak pada dulu di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sahabat-sahabat yang diletak menjadi gubernur. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, ada yang tak sempat balik. Mari zaman Sayyidina Umar, Sayyidina Umar kemang lagi. Sayyidina Umar wafat, sahabat-sahabat yang duduk jaga negara-negara yang baru dapat di tangan Islam, duduk situ jadi gamnor di situ, tak balik. Jaga mereka sungguh-sungguh. Sampailah berkembang sampai tempat kita, mereka pun banyak yang tak balik. Sebab tu kalau kita tengok kubu-kubu, nah, yang ada kubu-kubu side-side lah ni. Nah, kubu Habib-Habib ada. Mereka bawa sampai tak balik ke kampung halaman, bimbang takut orang kita ni tak cukup akidah dia. Dia bagi akidah kuat, pegang pada mazhab Abu Mansur Maturidi, Abu Hasan Asy'ari, dalam akidah pegang dengan kuat. Sehingga tak longgar, tak ni pun semua dah. Kejap. Nah. Sehinggalah orang-orang Melayu sendiri dihantar belajar mengaji. Dia mengaji di Mekah, dia mengaji di mana? Ada mengaji pada pedagang-pedagang Arab ni sampai depa alim, depa juga buka pondok-pondok. Pegang kuatlah. Nah gitu. Nah, ini cerita. Nak sebutnya bahawa dulunya alim ulama ni bukan sekadar duduk di masjid, duduk di pondok-pondok mereka saja, bukan duduk di madrasah-madrasah saja. Duduk di pusat-pusat dagangan alim ulama. Duduk di pusat-pusat ternakan, ladang-ladang. Apa semua, pergi mana pun jumpa ulama. Orang-orang alim ada merata. Lah ni nak jumpa orang alim, kena pergi pondok baru jumpa. Pergi supermarket, tak jumpa orang alim, jumpa orang jahil. Nah, itu masalahnya. Jadi lambat Islam sampai. Pergi market, tak jumpa orang alim, jumpa orang jahil. Nak jumpa orang alim, kena pergi setempat dulu lain. Pergi pondok, jumpa orang alim. Pergi market, jumpa orang alim. Pergi pasar, jumpa orang alim. Tempat import ekspor jumpa orang alim. Kenapa? Semua orang alim jadi toki-toki. Jadi toki-toki. Jadi Islam cepat berkembang. Hari ini musuh-musuh Islam ambil tempat tu. Tempat tu musuh-musuh Islam ambil. Jadi pusat-pusat dagangan diambil oleh bukan orang Islam. Pergi jumpa kafir. Pergi supermarket jumpa kafir. Pergi pasar jumpa kafir. Pergi market jumpa kafir. Pergi kedai-kedai hakwai jumpa kafir, tak jumpa ulama. Sehingga kata pula ulama pula tak sedar kira benda dunia nak hidup berhari nak mati belaka. Akhirnya jadilah macam kita sekarang. Orang pintas naik duduk atas kepala kita, pijak kepala kita. Jadi sekarang. Sekarang apa semua? Sampai letak dalam kepala kita ni orang Islam ni tak pandai apa. Ni jadi sampai tak reti apa. Kapir je reti. Ni yang habis ni, hotel-hotel tempoh haji berapa ni dalam negara kita ni habis. Letak di bawah menteri kewangan. Menteri agama tak reti berniaga. Tak reti nak berniaga. Oleh kerana hotel-hotel tempoh haji ni tak menjana keuntungan bagi orang lain berniaga. Masalah dah, tuan-tuan sekalian. Bagi orang lain. Orang tanya, jual ke ada pindah milik. Pindah milik tu nak tahu apa? Bukan jual, pindah milik. Bagi saja ke? Bagi saja lah pindah milik ni, bagi saja. Pindah milik tu kat nama bagi orang lain. Bagi saja ke? Bukan jual, pindah milik. Kenapa hotel-hotel ni tak boleh menjana keuntungan? Mana boleh tak boleh menjana keuntungan? Hotel-hotel lain semuanya untung. Ya, dia tak untung. Buat bagi untung.
Apa mana ada dengan pula anak-anak kita pergi belajar di apa dia UiTM sebagainya ambil perhotelan. Apa maknanya? Carilah depa ni. Dan lantik depa jadi manager, jadi apa semua latih buat bagi bagi maju. Oh senang lagu tu, dah tak laku bagi kau orang. Kerana tak mau tanggung beban. Mana maruah Islam hari ni tuan-tuan? Mana maruah Islam? Dah tak maju, buat bagi maju. Panggil korporat-korporat kita sikit ke orang-orang Melayu tuan-tuan sekalian yang pandai berniaga. Letak dia. Tukar yang mana tak reti mengurus, bagi yang reti mengurus. Ni tak? Ha? Tabung haji? Ha? Hotel-hotel tabung haji berapa? Kedah, Lustar, Pulau Pinang, Terengganu, mana lagi? Tuan-tuan semua tahu. Sedihlah tuan-tuan sekalian. Alasannya tak menjana keuntungan. Mana boleh tuan-tuan? Benda dah ada. Bukan nak buat baru. Benda lama pula. Orang panggil. Cuma nak run orang panggil. Nak bagi dia jalan je. Cerita buat hotel huduh-huduh tak ada bintang pun kita boleh buat. Tuan-tuan sekalian duduk hutan pun boleh buat. Cuma tak untung besar. Adalah untung. Hampa hotel model sampai berjuta-juta, puluh-puluh juta tak boleh buat. Itu sakit hati sungguh tuan-tuan. Saya tahulah tuan-tuan sekalian, duduk-duduk aku pun ada hotel. Tahu, nak urut, tahulah. Tuan-tuan sekalian, tambah kita bukannya ada model tak mana sangat. Takkanlah macam tu pun tak boleh. Ni cerita, senanglah. Tak boleh kita bagi orang boleh. Tak boleh bagi orang. Oh. Habis harta benda tabung haji tuan-tuan sekalian kena buat biak buk-buk ni. Yelah cerita abang haji, cerita api lah. Tuan-tuan sekalian, ha, ini. Pas satu-satu, pas satu-satu. Buatlah bagi untung. Buat bagi untung. Allah rahmat Ustaz Azizan Razak dulu. Masa jadi Menteri Besar Kedah. Dia buat hotel Adia. Ha? Buat hotel di Kuah Adia kalau tuan pergi. Sekarang buka lagi satu cawangan. Di apa dia Patah Cenang. Adia Hotel. Adia ni tuan-tuan nak pergi tak biasanya kosong. Orang ada sedia. Penuh sedia. Ada apa? Alah ni kurang sikit sebab corona ni. Ni tuan-tuan sekalian. Ha. Ada. Cerita dia tuan-tuan sekalian. Menteri hak jaga tabung haji ni tak reti. Sebab ada senang. Tak reti. Tuan-tuan sekalian. Bagi kat aku pun reti nak urus hotel. Patah pun reti urus hotel tu. Bagi je lah tuan-tuan sekalian. Ha. Benda dah ada. Bukan nak kena buat baru. Tuan-tuan sekalian masalah apa sangat. Lah ni. Buat bagi kemas sikit, bagi lentik hotel sikit, buat bagi bagus sikit, breakfast dia bagus sikit, bilik dia bagus sikit, apa semua. Duit tabung haji berjut, berbilion ada apa semua. Orang duduk lah. Iklan bagi lebih sikit. Ni sampai orang tak tahu Pelos Star kata ada hotel tabung haji. Dia ingat kau untuk orang haji duduk ya. Sebenarnya tutup. Ni cerita dia tuan-tuan. Tutup apa? Bagi orang lain tadbir. Mana maruah Islam? Bodoh sangat kau orang Islam ni tuan-tuan sekalian. Habiskanlah hak boleh jadi GM orang Islam ni, hak boleh mentadbir, boleh pimpin. Tak ada kau orang Islam ni belajar bab perhotelan, pun tak reti nak serah kau orang lain semua. Ni tuan-tuan sekalian. Betullah kita boleh serah mudah tuan-tuan sekalian, tapi mana maruah tabung haji ni, maruah umat Islam? Tuan-tuan sekalian. Betullah kita tak nafilah kalau rugi. Tapi bukan rugi cara dia pergi bagi kat orang. Bukan cara dia begitu. Ada? Rugi buat dia bagi untung lah. Tak mana silap dia. Tak mana kurang dia. Tak mana tak kena dia. Apa yang perlu diperbetulkan? Apa yang patut ditukar? Tuan-tuan sekalian. Kenapa orang tak mau pergi duduk hotel? Kita. Mungkin iklan kita kurang. Masuk iklan dalam televisyen. Iklan kita tak pernah dengar iklan televisyen hotel tabung haji pun. Tuan-tuan sekalian, bubuhlah di jalan-jalan tu hotel hak kerajaan punya, takkan dia hawai-hawai boleh bubuh. Macam-macam iklan ada kat dia, kok-kok tu, kok tepi hawai apa semua, bubuh kok jalan-jalan tu. Banyak lagi benda boleh bubuh dengan booking.com, boleh daftar semua nenek boleh. Tuan-tuan jadilah tuan-tuan kali ni yang cakap Menteri Agama ni, tukar orang lain lah. Tuan-tuan sekalian, Allah cakap lagu tu saya pun boleh tuan-tuan sekalian. Memang pergi tak kalut mana. Benda duk ada. Tuan-tuan sekalian, bukannya payah nak buat. Nak buat baru mungkin lah. Benda duk ada, nak bagi maju kan dia je.
Tak tukar. Buah menteri kat wangan lah. Buah menteri kat wangan. Tuan kewangan. Tokey dah tak ada. Dah tuan sekalian. Habis. Dah tuan sekalian. Macam tu. Bahkan ada pula kata patut kita ucap terima kasih lah kerana menteri kat wangan tolong. Ni tuan sekalian. Oh, putara tu. Benda ni tu sebenarnya menghina orang Islam. Habak senang. Tak boleh bagi ke orang Islam tabir orang Islam ni bodoh. Habak je jelas. Bagi orang dengar. Nonton sekalian. Tak reti, tak pandai, tak apa semua. Bagi ke kapiak pandai. Nonton sekalian. Ini habak jelas-jelas. Senang. Bagi orang tahu. Jangan duk puno, kok nu, kono, kok ni dok. Bukan kami jual, kami tukar milik je apa semua ni, ni dok. Nonton. Habak bagi orang tahu senang. Tak percaya ke orang Islam. Ni, nonton sekalian. Nabi kita SAW nega. Maju bawa barang dagangan Khadijah radhiyallahu anha ummul mukminin maju. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu sahabat Nabi yang paling rapat dengan dia berniaga maju. Sayyidina Umar tokoh perniagaan maju kaya raya. Sayyidina Uthman maju berniaga kaya-kaya bahkan Sayyidina Uthman yang paling kaya. Abdul Rahman bin Auf. Ni Cina ni tuan-tuan baru menega je. Depa baru menega je. Islam menega dulu. Tuan-tuan sekalian. Hak dalam negara kita ni hak buat masuk ni orang Islam, pedagang-pedagang Islam yang menega dulu. Ni kena ingat. Hinalah kita kalau sampai tahap tu, tuan-tuan sekalian. Mudah je cara dia. 100% di umat Islam diuruhkan oleh orang lain. Banyak lalu ni kalau kita tengok orang anak-anak orang Melayu dulu senang kerana syarikat cakap JLC ni pengarah-pengarah dia letak orang Melayu, pengurus-pengurusak dia orang Melayu Islam. Kau jual semua ni habis tuan-tuan sekalian, nganggur habis pokok kita tuan-tuan sekalian. Kutik jual habis, habis lah. Itu cerita. Sepatutnya kita naikkan nama tabung haji tu. Bukan kisah nak tutup. Buka hotel seluruh Malaysia. Seluruh negara, seluruh dunia ada. Kalau Hilton boleh, takkan tabung haji tak boleh? Pi dunia mana ada Hilton? Masuk Mekah pun ada Hilton. Holiday Inn. Nah, pergi dunia mana pun ada. Sepatutnya kita bawa tabung haji. Bukan sekadar hak dalam negara. Nak kalau betul-betul nak majukan Islam, nak majukan tabung haji, tabung haji ni bergerak ke seluruh dunia. Ni hak dalam negara apa tutup? Berikut orang. Ni tak tahu tuan-tuan. Tak tahu tuan-tuan dengar lah ceramah-ceramah kat badan ni banyaklah orang hurai. Nanti lah ni. Tu cerita. Senang je. Mudah. Rugi jual. Jawapan dia, rugi jual. Rugi berikut orang. Rugi untung ni asal garam dalam perniagaan. Kalau menteri tu cerdik, rugi buat bagi tak rugi. Tu cerita dia. Buat bagi tak rugi, jangan bagi kat orang. Kau nak jaga maruah tabung haji. Ni cerita dia. Tak tahu tuan-tuan sekalian. Baik. Bermula orang haji dan orang umrah itu iaitu yakni orang yang mengunjungi Allah Ta'ala dan ziarah kepadanya. Jika ia meminta akan dia, nescaya memberi Allah Ta'ala akan dia. Orang mengerjakan haji dan umrah ialah orang menziarahi Allah. Apabila dia meminta, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memberi. Sebab tu antara adab bila kita duduk di tanah haram, bila kita tadah tangan nak berdoa, kita rasa macam Allah Ta'ala tak terima doa kita, itu kita sudah tidak ada adab. Waktu kita angkat tangan tadah tu, kita yakin betul-betul Allah makbul doa kita. Jangan rasa terima kedak, terima kedak. Itu kita sudah buruk sangka dengan Allah dan tidak ada hadap kita ketika kita berada di tanah haram. Kenapa? Allah janji. Nabi janji. Duduk di tanah haram Mekah, tanah haram Madinah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala kabulkan doa. Kabulkan doa. Nah, jadi Allah terima kerana kita ni sebagai tetamu dia.
Jadi jangan timbulah mata hati terima atau tak terima. Allah terima. Tak adahlah tangan berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini pula tentuan orang boleh pergi haji. Pergi umrah dengan cara mudah. Ada duit. Kadang-kadang kita bimbang tuan sekalian. Takut hilang rasa kehebatan Kaabah tu lah hati. Kaabah hebat. Agung. Tapi dengan perbuatan manusia, manusia tunjuk macam-macam ni, takut orang akan rasa hilang kehebatan Kaabah. Dalam hati. Sebab tu antara benda kita berdoa, perlu berdoa pada Allah Ta'ala, ya Allah jangan rasa hilang haibah lah hati. Bila tengok Kaabah walaupun pergi berpuluh kali pun, rasa haibah, rasa gerun, rasa tu tetap ada. Nah, ini macam-macam. Lah ni nak menikah pun kena menikah di Mekah. Kadang-kadang mimpi di Mekah ni tentuan sekalian macam wahyu. Dia buat kerja. Di Mekah mimpi berkenan pada laki orang. Mengorak siapa boleh ke dia? Sebab mimpi Mekah mana boleh tolak. Tahu hal lah. Yang laki orang pula mimpi dah macam mana mimpi apa semua tu jodoh. Ha? Macam mana apa semua cerai bini tengah sarap mengandung. Ustaz apa kerja? Riuh rembang baru ni tengah habis. Nalah sengat pula. Pertama timbul pula pasal saja. Tentu yang sedihnya tak ada satu tindakan. Sampai mencemarkan tanah haram. Kaabah menjadi kiblat kepada seluruh umat manusia di dalam dunia ni. Tanah haram. Pergi bukan saja geng-geng dia pula tu. Tuan-tuan sekalian, pergi. Tak ada apa. Bahkan mereka pula semang dengan bangga. Kalau Allah Ta'ala murka, kami tak kena apa pun. Tak kena panah lintak kata balik sihat elok eh. Dia tafsir ikut kepala dia. Ikut kepala dia, tuan-tuan sekalian. Dia lupa jahiliah dulu tawah. Kaabah telanjang bulat. Tak pernah lintak apa. Adakah Allah suka jahiliah? Ini. Kuklah balik nak panggil ke, nak ambil tindakan, nak bagi amaran. Tak, sengap je. Kita lah ni dalam negara, kita lah ni tuan-tuan. Kalau kita ni tak berjuang untuk menegakkan agama betul-betul. Tak jadi pejuang agama Allah Ta'ala. Pejuang-pejuang lain banyak. Pejuang LGBT ada. LGBT ni tuan-tuan sekalian, dia bukan sekadar suka-suka. Dia ada pejuang-pejuang dia dan menuntut hak-hak mereka. Pejuang liberal ada. Dia pejuang CG25 tu. Mereka ada pejuang-pejuang mereka. Ngaji cerdik-cerdik, pencen jadi ya, masuk dalam NGO tu. Ha? Islam, nama Islam. Tapi rasa macam tak sesuai undang-undang Allah, hukum Allah Ta'ala. Kenapa? Mereka mengaji tinggi, mereka rasa lebih cerdik daripada Allah Ta'ala. Sehingga mempertikaikan undang-undang murtad. Murtad kata mereka, biar pilah dia suka nak, dia nak masuk Islam ke, dia nak pergi kafir ke apa, itu hak dia, individu. Kalau ambil tindakan pada orang murtad ni macam zalim. Ni berlaku lah ni. Dan negara kita tak tahu nak jadi apa. Sampai lupa lah kita ni duduk atas bumi siapa. Sampai lupa dah kita ni mari di mana. Asal daripada apa. Kita asal daripada air. Itu saja. Bukan apa daripada air. Air ni banyak. Air laut. Air sungai. Air tebu. Air nira. Banyak jenis air ni. Nah. Antara airnya, air mani. Air mani, Allah Ta'ala buat kita. Yang jadi kita sekarang. Masa keluar daripada perut ibu, Allah kata apa? La ya'lamuna syai'a. Kamu tak tahu apa masa keluar daripada perut ibu. Tak tahu apa. Waktu kita keluar daripada perut ibu dulu, kita tak tahu apa. Kita boleh ingat balik waktu kita lahir dulu. Tak tahu apa. Mana tahu apa. Sepatah tak tahu bercakap. Yang tahu teriak. Lapar teriak, panas teriak, sejuk teriak, basah teriak, sakit teriak, semua teriak. Itu saja. Macam lembu.
Lembu ni dia lapar pun boh, anak dia hilang pun boh, dia sakit perut pun boh, dia pakai guna bahasa satu saja. Kita lah macam lembu. Ada. Macam kambing ya, kambing. Kambing ni, ha? Dia tak ada apa, dia guna bahasa satu je. Dia sakit pun baik, dia kemur perut pun baik, dia lapar pun baik. Dia cari betina pun baik, dia cari jantan pun baik. Guna bahasa satu saja. Kambing. Ayam pun sama. Lembu pun sama. Kita waktu kita daripada keluar daripada perut ibu dulu sama lah. Guna fitrah saja. Cuma Allah Taala bagi kita ni berbeza dengan binatang. Kita guna fitrah sekejap saja. Akhirnya Allah bagi telinga mendengar. Allah bagi mata boleh melihat. Allah bagi afidah hati boleh memikir, boleh apa semua. Akhirnya daripada guna fitrah, guna akal. Guna akal. Bila akal berkembang, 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 dia guna dah bahasa. Dia tahu teriak untuk ni, gelak untuk ni, untuk ni, untuk ni, untuk ni, dia berkembang. Dia guna akal. Dengan akal yang Allah Ta'ala bagi, dia ubah cara kehidupan dia. Dulu kain baju orang pakai lah, dia pakai sendiri. Sampailah dengan akal Allah bagi, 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 dia boleh cipta. Nah gitu. Binatang-binatang lain, bukan mereka bodoh tak? Mereka pandai. Tapi dia pandai dengan fitrah. Sebab itu kita kata binatang, kita kata lembu bodoh. Tak betul. Dia bukan bodoh. Dia hidup atas dunia ni tak guna akal, tapi guna fitrah je. Kalau dia bodoh nak belah anak macam mana? Kalau dia bodoh nak beranak macam mana? Dia boleh belah anak besar apa semua, bagi susu, bagi apa semua, dia bukan bodoh. Cuma dia tak ada akal. Tu cerita dia tak ada akal. Bila tak ada akal, lembu dulu dengan sekarang sampai kiamat sama je lah. Sama je. Yang ada akal ni manusia. Macam kita sebut lebah. Lebah ni tak ada akal. Adakah lebah ni bodoh? Lebah bodoh ke? Dia terbang cari madu buat balik. Dia boleh buat sarang dia balik elok. Nah, ha? Madu pula boleh, bila orang ambil madu boleh simpan bertahun-tahun tak basi. Dia bodoh ke? Dia bukan bodoh. Dia pandai. Nah, ha? Dia pandai. Tapi dengan fitrah yang Allah Ta'ala bagi. Bukan makna tak ada akal tu bodoh tak? Nah, ha? Ha, cuma dia tak boleh nak, dia tak boleh nak ubah cara lain dah. Lebah 1,000 tahun dulu dengan sekarang, lebih 1,000 tahun ke depan lebah, cara dia sama. Kenapa? Fitrah. Tapi kadang-kadang kalau kata pandai, dia lebih pandai daripada manusia. Guna fitrah. Faham tak? Burung tempua. Dia tak ada akal. Tapi siapa kata dia tak ada akal, burung ni bodoh? Eh, pandai. Dia boleh buat sarang. Sarang burung tempua tu. Burung tempua pagi, cik raya pun pagi. Sampai hari ni orang tak boleh buat macam sarang dia buat. Ada. Sampai hari ni orang tak boleh buat sarang macam burung tu buat. Tak boleh buat. Bukan tempat dia duduk, sampai dia buat endoi sekali tempat dia hayun. Ha, hayun pun semua. Tapi cara tu saja. Dia beranak, dia fitrah dia begitu. Bertelur, ha? Sampai dia boleh buat fitrah dia begitu. Tapi bukan dia bodoh, dia guna fitrah. Tapi kita Allah bagi akal. Kalau Allah letak akal pada pada benda lain, dia nak bersaing kita. Kita Allah bagi akal dulunya berjalan kaki. Bagi akal sikit naik naik baral, bagi akal sikit naik unta, bagi akal sikit naik kuda, bagi akal sikit naik basikal, bagi akal sikit naik motor, bagi akal lagi naik kereta, bagi akal lagi naik kapal terbang. Akal yang Allah bagi sikit-sikit. Binatang kalau bagi akal dia juga, ha. Lembu pun satu hari dia tak naik jalan kaki, naik naik kenderaan juga, lembu guna akal buat kereta dia sendiri. Ayam buat buat guna akal buat buat kapal terbang dia sendiri, haju nak bersaing selera tak kau habis dunia ni. Nada. Lebah pun ai doa aku tak larat tak seduk dengan tu aku pun guna mesin, guna apa semua mampu habis. Ada. Allah bagi dia fitrah. Tapi manusia ni dengan akal yang Allah Taala bagi, kadang-kadang dia lawan Allah. Dia rasa dia lebih cerdik. Seolah-olah hukum Allah Subhanahu Wa Taala tu tak adil. Dia yang pandai. Nah ini, manusia buat dosa ni tuan-tuan banyak dalam ke bumi, termasuk kita pun berdosa. Ada dosa-dosa kita buat. Tapi jangan jadi sampai torut.
Orang kafir ni banyak di atas dunia ni. Tapi Fir'aun, Allah panggil izhab ila Fir'aun fa'innahu tagha. Fir'aun ni tagut. Apa tagut? Dah melampau. Dah melampau. Sakat nak meloncat teruk kau ni. Tapi sampai pergi ke Mekah, pakai pakaian orang perempuan, masuk tempat semayang orang perempuan, duduk sekali sedangkan kita jantan. Ini tagut lah. Melampau, dah melampau. Dah sampai tahap melampau. Tu cerita dia. Ha? Sakat dosa, memang berdosa tapi kau melampau lah kau ni. Teruk. Ni. Macam kau. Lepas tu termasuklah kita-kita hak buat orang pergi haji, pergi umrah. Bawa lah. Lah ni banyak fikir-fikir haji, fikir-fikir umrah. Kawan-kawan kita pula pergi kursus. Jadi mutawif sebagainya. Kadang-kadang sebulan dua tiga kali pi. Bukan setahun, sebulan dua tiga kali pi. Balik pi pula, balik pi pula, dia buat geruk pi. Selalu sukses. BBG pada hak muda-muda, pada saya, adik-adik, anak-anak. Tak apa, bawa ni bagus. Tapi jangan sampai kita rasa pergi ke Mekah ni macam balik rumah kita kena lama. Tapi tak berasa apa dah. Ha? Jangan sampai kita sampai ke Mekah ni macam kita balik Bukit Mentajam. Kenapa? Pergi balik, tak rasa dah izzah, tak rasa dah haibah tu. Maka pada ketika itu kita rugilah. Di mana lagi kita nak pergi? Ada? Pergi sana, duduk dalam bilik, apa semua, main game. Bang pun tak turun semayang dah, jemaah pun tak pergi. Duk kerja sewa kereta pergi makan kaki kambing di sana, makan daging nasi arak sini apa semua, balik gitu je. Tipi pula. Kenapa? Kerja. Tak pernah selisih di masjid dan sengah tak pernah pergi masjid. Nah, kalau ceramah cerita tentang kehebatan Kaabah pun meleleh air mata. Tunjuk apa semua pada kita tapi. Nah itu, tu rugi. Nah, rugi. Tu cerita dia. Nah. Kalau sampai kita rasa tak berasa apa. Sedangkan ingat kita sedang berada di tanah suci. Mekah, Madinah. Tu cerita dia. Baik. Jika meminta doa, ia akan Allah Subhanahu wa taala nescaya memperkenankan, Allah taala akan dia. Dan jika meminta syafaat, ia akan Allah Subhanahu wa taala nescaya memberi syafaat, Allah taala akan dia. Kalau dia minta doa, Allah perkenan. Bila syafi' minta syafaat, Allah taala akan kurniakan syafaat. Sebab tu bila kita di Masjid Nabawi, antara benda kita kena minta supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam syafaat kita. Insya-Allah Nabi syafaatkan kita. Nah, itu. Baik. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, menurunkan Allah taala atas Baitillah itu pada tiap-tiap hari 120 rahmah. Setiap hari Allah taala turun pada Baitillah itu 120 rahmat. Setiap hari. Sejak Kaabah dibina sampailah kiamat, sehari 120 rahmah di atas Kaabah itu. 60 bagi orang tawaf. Rahmah diturun tu 60 bagi orang tawaf. 40 bagi orang sembahyang. 60 bagi orang tawaf. Sebab tu ibadah yang paling besar ketika kita berada di tanah haram Mekah ialah tawaf. Tawaf. Sebab tu orang bila pergi umrah kan, dia buat umrah sehari dua kali. Kadang sekali duduk sana seminggu, 7 hari buat umrah. Saya selalu nasihat, buat umrah sekadar mana kita mampu, kita larang. Saya kata kalau yang pertama kali mari, buat sekali yang wajib, buat lagi sekali yang sunat. Saya kata dah cukup. Dah cukup. Kalau yang pernah mari, cukup sekali buat umrah sekali pun dah cukup. Tak payahlah kita nak perlu buat umrah banyak-banyak kali. Boleh. Tak, kau nak buat pun tak apa. Nah, tapi kalau kita nak kejar, nak puluh, nak apa sangat, sampai kita ni letih, penat, tengah-tengah apa semua, tak payah. Yang mana paling baik? Perbanyakkan tawaf Baitillah. Senang. Kerana tawaf Baitillah ni dia tak terikat dengan ihram. Nada, dia tak terikat dengan ihram. Tapi bila kita pergi niat buat umrah, kita terikat dengan ihram. Mungkin kita langgar pantang larang ihram. Nah, itu. Macam hak saja abad kita tak tahu dia buat lagu mana, kita tak tahu. Ada kata mufti-mufti kata umrah dia tak sah.
Saya fikir tak sah tak mana. Ada. Kalau dia buat umrah dia tak sah tak mana. Dia niat umrah kan? Niat. Lepas tu dia tawaf. Dia sa'i. Kalau sa'i, dia tahlul. Habislah cerita. Tak sah tak mana. Cuma masalahnya pi pakai pakaian tu. Ada. Dia pakai pakaian perempuan tu. Yang tu melanggar patah larang ihram. Ada. Orang lelaki tak boleh pakai pakaian yang berjahit. Pakai bahariuh lah berguna sebab dia apa semua. Lelaki tak boleh pakai pakaian yang berjahit. Sekarang dia pakai. Bersentuh. Ini semua. Wallahualam lah lagu mana hak sebenarnya kita tak tahu. Kita tak tanya saja. Hak pakai perempuan ni masa hamba umrah kah? Masa lagu mana kah? Tuan-tuan sekalian. Ha? Itu. Pakai langgar patah larang ihram. Semayang pun ada ihram tu panggil takbiratul ihram. Ihram ni mengharamkan benda halal. Makan halal tapi ambil hantar takbiratul ihram haram makan. Faham tak? Bercakap halal tapi bila hantar takbiratul ihram tak boleh bercakap. Benda-benda yang bukan berkenaan mana dengan semayang. Berjalan loncat sana sini boleh tapi bila hantar takbiratul ihram tak boleh. Masa bila halal, assalamualaikum warahmatullahi, bagi sana halal balik. Itu nama ihram. Jadi bila kita takbir, kita masuk dalam semayang, ada pantalaran semayang. Faham tak? Sama juga bila kita masuk dalam umrah, kita masuk dalam haji, ada pantalaran umrah dan haji. Ada pantalaran dia. Cuma lah semayang, kalau sekiranya buat benda pantalaran, tu semayang batal. Tak panggil batal. Umrah haji buat benda pantalaran, ada yang batal, ada yang kena dam. Tak tahu dia bayar dam ke tak tu. Ada. Ada sebut pula saya ni sebenarnya walaupun dekat penalan lelaki-lelaki tapi dah terperangkap dengan perempuan. Benda ni tuan-tuan sekalian. Dululah masa-masa dulu depa tu baru dapat kerjaan dulu, kan nak layan semua pihak. Sampai nak buat jambat asyik. Jadi lemak berkeping lah puak-puak ni. Perkelak lah. Tuan-tuan sekalian. Saya dah sebut apa semua. Sudah menteri pun sebut nak buat macam mana mereka ni sebenarnya. Ha? Orang panggil orang laki-laki dalam jiwa dia terperangkap perempuan. Sebut dulu. Apa semua. Ha, kita pun. Ni yang sebut. Ha, jadi puak ni naik tojang lah. Ataupun Melayu panggil lemak lah. Tuan-tuan sekalian. Berkembang lah. Tuan-tuan sekalian. Ke arah nak bendung tak ada. Dan tuan sekalian, tu cerita dia. Allah sebut kalau terperangkap pun. Fa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa. Siapa-siapa takut makan ketuhanannya kena tahan hawa nafsu. Hawa nafsu kamu yang macam mana pun. Ada, hawa nafsu kamu yang macam mana? Bila kata nafsu ni semua manusia ada. Tapi Allah buat, ha? Allah Subhanahu wa ta'ala buat untuk kita ni berusaha lawan hawa nafsu kita. Kalau kamu lawan hawa nafsu, fa innal jannata hiyal ma'wa. Sesungguhnya syurgalah tempat duduk kamu. Bukan bila nafsu nak kau tu kita ikut kau tu. Oh jenuh, bukan sekadar orang-orang macam tu. Orang lelaki-lelaki biasa pun ada benda hak nafsu dia nak, tapi dia lawan. Ada benda dia terlepas juga. Tak ada. Ini sentiasa kita ni kena lawan nafsu. Bukan ikut nafsu. Nafsu macam mana pun kalau mari dalam jiwa kita, hidup kita ni kena mujahadut nafsi, lawan nafsu kita. Didik nafsu kita, asuh nafsu kita, tabiah nafsu kita. Memang kita tahu bukan mudah nak jaga nafsu. Bukan mudah nak kawal nafsu, bukan mudah nak didik nafsu. Susah. Lepas tu kita kena banyak dekat diri dengan Allah Taala. Bukan nafsu nak gitu kita ikut. Lepas tu kita jawab pula, kita dah terperangkap. Kita jawab dah nak gimana takdir Allah Ta'ala lahir saya begitu, macam tu. Oh, lagu tu, semua orang nafsu nak macam mana ikut. Lepas tu kita jawab, nah, macam mana saya dah terperangkap. Ada, terperangkap. Orang lelaki-lelaki yang ada nafsu yang normal, yang apa semua pun. Ha, nafsu nak kot tu, ha, tak lah pergi kot tu. Macam mana, dah terperangkap. Kepala bapak lah tadi, tembuk ni, jenuh. Tuan-tuan sekalian, main perangkap-perangkap ni masalah lah. Tuan-tuan sekalian, tu yang suruh mengaji, suruh semayang, suruh, ha? Disuruh kita berzikir, bangun malam berdoa, dekat diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala, selawat Nabi. Sebab semua orang ada nafsu. Semua orang ada nafsu. Dan semua orang nak kena lawan nafsu. Mungkin nafsu manusia tu berbeza-beza. Tuan-tuan sekalian, yang macam mana pun. Kalau nafsu,
Tu yang sebut tu. Allah sebut sampai ya ayyatan nafsul mutmainnah irja'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah panggil wahai nafsu mutmainnah, nafsu yang baik, nafsu yang bagus. Irji'i. Datanglah padaku. Fadkhuli fi jannati, masuklah syurgaku. Ini memang pun kita mari ke dunia ni tuan-tuan nak kerja kita lawan nafsu. Memang kadang-kadang kita juga terkalah dengan nafsu kita sendiri. Ada jalan. Jalan macam mana? Istighfar, minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ni dah. Bangga pula dengan cara kita. Pakai pula pakaian-pakaian yang kita tengok sekarang. Masuklah media sosial. Iklan tentang diri kita. Apa semua. Orang Islam pula tu. Tuan-tuan sekalian. Nega. Ha? Baik. Menurun Allah Ta'ala atas Baitillah ini pada tiap-tiap hari 120 ramat, iaitu 60 bagi orang tawaf. Jadi yang sebut tadi, bila kita duduk di Makkah, ha, berada di Masjidil Haram, banyakkan tawaf. Tu cerita dia, senang je. Tawaf sunat. Pada duduk nganga saja, ada luk masjaran kau duduk nganga, ada banyak benda-benda hak buat, benda tak faedah pun ada. Duduk tingkat atas, ambil kertas satu, duduk kira mayat. Dia kerja. Zuhur 6, asar 7, maghrib 20, isya. Lepas pada tu balik di hotel sikit ni berapa? Campur hak 5 waktu ada berapa. Esok campur lagi, sepanjang dia duduk ni banyak mana. Kerja hang berkira tentu pula. Nunda sikit. Tu. Banyak kadang-kadang kita piduk sana kita lara. Lalai. Dah tak tahu nak buat apa, masuk tawaf. Tawaf. Habis tawaf, tawaf. Habis tawaf, tawaf. Tu cerita dia. Ha? Tu amalan yang paling baik kita duduk. Bahkan dinamakan bila kita masuk dalam masjid, ada tahiyatul masjid. Tapi kalau kita masuk dalam Masjidil Haram, tahiyatul masjid dia tawaf. Tawaf. Tu cerita dia. Ha? Dia kata lah boleh tawaf sunat ni senang. Niat tawaf, tawaf je lah. Ada wuduk tawaf. Pakai macam mana pun tak apa. Kalau kata ke tawaf sekerat tak larat pun semua nak berhenti, boleh. Tak ada apa. Yang tak boleh tadi tawaf wajib. Tawaf umrah. Ha, tak boleh. Hang kena habis juga. Kalau hang tak larat balik berhenti, dia kena main pula. Buat juga. Selagi mana hang tak tawaf, ha, tak sa'i, tak tahlul, hang duduk ihram. Duduk ihram. Nah itu. Ha, jadi bagi tamu-tamu kita hak tua-tua, hak uzur, apa semua ni, ha, kesihatan kita pula tak menentu, selesai daripada kita buat umrah, perbanyakkan tawaf sunat. Kerana Allah Ta'ala akan bagi pada orang tawaf, ha, 60 bagi orang tawaf. 40 bagi orang sembahyang. 40 bagi orang sembahyang. Dan 20 bagi orang memandang akan dia. Nah, 120. 60 untuk orang tawaf, 40 untuk orang sembahyang, 20 untuk orang memandang akan dia. Duduk dalam Kaabah tu tengok je. Ha, duduk dalam Masjidil Haram tu tengok je Kaabah. Allah kurniakan 20 rahmat. 20 rahmat. Tu cerita dia. Tengok Kaabah ni pula tuan-tuan sekalian. Sebab tupi tu kena ada ilmu. Kita tahu tentang sejarah Kaabah. Ingat perjuangan Nabi Ibrahim alaihissalam. Bahkan di situ pula ada makam Ibrahim. Makam Ibrahim tu makna tapak kaki Nabi Ibrahim. Yang nak menunjukkan yang benar-benar bina Kaabah ni Nabi Ibrahim. Dan banyak kisah-kisah di sana. Kisah pembinaan Kaabah, kisah runtuhnya Kaabah. Banyak. Jadi renung dan tengok. Sebab tu tuan-tuan, kita kena banyak belajar sejarah. Baru kita boleh ingat sejarah Islam, sejarah apa pun. Kan saya sebut dah dulu sejarah, sejarah ni dalam bahasa Arab, sejarah tu makna pokok. Sejarah tu makna pokok. Nah, Melayu panggil sejarah. Kalau terjemah dalam bahasa Arab, pokok. Pokok ni dia ada. Dia benih apa, tunjang dia, sampai ke daun, sampai apa semua tu, daripada tunjang, akar, batang, dahang, daun, buah ni, semua ni campur dia panggil pokok. Jadi kita kena tahu pokok dia. Jangan hanya tengok batu-batu Kaabah, tengok yang tu saja.
kena belajar sejarah Kaabah itu sendiri. Bahkan perjuangan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam untuk membebaskan Kaabah itu daripada musyrikin. Musyrikin. Karena sebelum kedatangan Islam, kedatangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang Arab ni dah buat Kaabah, dah buat haji dah. Tapi daripada Nabi Ibrahim nak sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh. Nabi-nabi ni berbeza. Nabi-nabi dulu kebanyakannya nabi kepada kaum dia. Nabi Musa, dengan kaum Bani Israel. Jadi dengan kaum-kaum dia. Jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Rahmat seluruh alam. Pergilah kaum mana pun, bangsa apa pun, nabi dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi Ibrahim alaihi salam nak Arab nak sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh. Jauh. Bila lama tinggal nabi ni, ajaran dibuat oleh nabi itu ditokok, ditambah, dibuat. Akhirnya orang Arab buat haji tapi buat cara jahiliah. Ada orang yang keluar daripada Mekah berdagang. Depa dah berdagang dah. Orang jahiliah ni tuan-tuan sekalian, bukan makna jahiliah tu bodoh. Macam binatang tadi lah, bukan makna binatang tak ada akal tu bodoh. Jahiliah pun bukan makna jahiliah tu bodoh. Orang jahiliah pandai berniaga. Orang jahiliah pandai menternak. Abu Talib ada beribu-ribu ekor unta. Abdul Muttalib. Orang jahiliah dulu pandai bercucuk tanam. Zaman jahiliah dulu Mekah tu jadi pusat dagangan. Orang buat barang di situ, ambil barang balik ke situ, Mekah. Dan di Mekah juga sudah ada perhotelan, orang singgah nak duduk, nak tidur, nak apa dah ada dah. Sebelum kedatangan Islam lagi. Orang pandai-pandai, orang kaya-kaya, orang dihormati. Tapi kenapa mereka dipanggil jahiliah? Mereka ni dipanggil jahiliah sebab tak kenal Allah. Tak kenal Allah, jahiliah. Sampai orang kita sekarang, nama profesor pun tapi tak kenal Allah, jahiliah. Nama orang kaya pun tak kenal Allah, jahiliah. Menteri ke, perdana menteri ke, raja ke, apa ke, kalau tak kenal Allah, jahiliah. Tu cerita dia. Cuma jahiliah dulu dengan jahiliah moden. Bila mereka berdagang, tengok patung. Mulanya nak buat balik. Kerana mereka tak pernah tengok patung. Beli buat balik. Macam kita lah, sengah-sengah tak ada agama, tak apa faham hukum hakam tu, pergi ke belah Thailand tu, nak buat balik, nak tunjuk kata pergi Thailand, beli patung gajah buat balik. Kerana laman Thailand gajah. Ada. Kalau beli pergi ke belah Indonesia tu, buat balik burung apa? Laman Indonesia. Garuda, buat balik. Buat balik. Ni sebagai kenang-kenangan. Kepi Langkawi beli burung lang buat balik. Baik kenang-kenangan. Orang dulu dagangan dulu bila pergi buat balik kenang-kenangan ada patung buat balik. Tak di rumah. Oleh kerana ramai orang tak tengok, patung tu tak pernah tengok elok gamaknya, pergi letak di Kaabah. Boleh ramai orang tengok lagi. Bila ramai-ramai pakat pergi tengok, adalah ramai-ramai pergi tengok tu demam. Balik-balik lega. Mula dia cerita patung ni keramat. Itu cerita dia. Ada yang dulunya tak apa jadi menega apa semua, pergi tengoknya kebetulan nak jadi menega maju. Mulalah mereka berasa semacam dengan patung. Pakat lebih hurung pi. Sebab tu sampai hari ni pun kita buat patung ni hukum dia haram. Tak boleh. Kenapa? Mula syok-syok, lama-lama orang sembah. Yang memang ni patung peninggalan arwah Tok Nyang aku dulu ni, dia keramat. Lama-lama dia sembah. Jahiliah dulu macam tu lah. Akhirnya ada buat hadiah, bawa apa semua, letak pada patung-patung tu. Nah gitu. Jadi hak puak-puak cerdik-cerdik ni, pemimpin-pemimpin Mekah ni rasa, ini boleh buat projek ni. Lalu mereka bina lagi patung-patung banyak. Bina sampai patung tu tenggelam, sampai Kaabah tu tenggelam dengan patung. Ada 360 berhala tenggelam Kaabah. Nah itu. Tu timbunya. Tu asal. Bila begitu, orang-orang datang mengerjakan haji dulu daripada seluruh negara.
tetapi mengajarkan haji cara jeliah. Tiap-tiap kali depa nak mengajarkan haji, bawa sama hadiah-hadiah untuk dihadiahkan kepada berhala-berhala. Selesai mengajarkan haji, berhala hak besar-besar tu patung letak daripada riba, letak hadiah daripada riba siapa ke dagu. Siapa yang kebahan hadiah-hadiah? Abu Jahal dengan kroni-kroni dia lah. Kaya lah mereka. Lahirnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam nak hapuskan berhala-berhala. Marahlah. Tutup periuk nasi. Dia cerita dia. Ha, itu yang Nabi lalui. Sebab tu dia suruh tengok Kaabah tu kenang. Sampai Nabi kena tinggalkan Mekah. 7 tahun tak balik ke Mekah. Tuan-tuan sekalian dengan para sahabat. Tinggal Mekah ni kerana Islam, 7 tahun tak balik. Bayangkan tuan-tuan. Tengah orang nak tinggal mimpi mengaji ni, puasa lama ni nak balik. Teringat macam-macam di rumah. Oh, tinggal apa jam? 7 tahun tak balik. Tahun yang ke-6, Nabi datang dengan para sahabat nak datang buat umrah. Tak dibenar masuk. Bincang pi bincang main berlaku perjanjian Hudaybiyah. Balik. Tahun ke-7 main boleh masuk. Buat umrah qada 7 tahun baru boleh sampai. Tahun ke-8, mereka cabut perjanjian Hudaybiyah. Berlakunya Fathul Mekah. Tawan kota Mekah. Tak berlaku pertumpahan darah. Tahun ke-9, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu bawa bala tentera, bawa jemaah haji untuk mengerjakan Hajjatul Akbar, haji besar. Tahun ke-8 dan tahun ke-9 nak sampai tu setahun. Mekah dah dapat pada tangan Islam, diberi lagi peluang orang-orang kafir duduk. Yahudi ada lagi, musyrikin ada lagi, jahiliyah ada lagi semua. Duduk, tak ada masalah. Bagi peluang yang lama. Tuan-tuan kena ingat, tuan-tuan bayangkan kalau negara Islam dijajah oleh orang kafir. Ada dia bagi masa macam tu? Tengoklah sejarah. Tentera salib menyerang Palestin. Umat Islam dibunuh hari itu juga, sehari je, hancur habis. Beratus-ratus ribu umat Islam. Tentera Tata Mongol menyerang Baghdad. Umat Islam dibunuh satu hari je, habis. Banjir darah kota Baghdad, umat Islam. Kejatuhan kerajaan Islam Spanyol. Sebab tu tuan-tuan kita amat takut kalau Islam dijajah. Kerana sejarah-sejarah kita tengok macam mana. Dan kita amat takut kalau orang Islam tak ada kuasa. Amat takut. Amat takut. Kenapa kita tengok apa yang berlaku di Myanmar? Nasib umat Islam Rohingya. Tengoklah. Semua kita tahu. Ni apabila umat Islam dijajah dan umat Islam tak ada kuasa. Ni ada percaya kat kapir ni. Dan tuan sekalian, Allah sebut dah perangai hati perut mereka macam mana. Nak percaya mereka ke percaya Quran? Dah, mereka tak ada kapir yang baik dah. Allah sebut lan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi' millatahu. Takkan redha golongan Yahudi, golongan Nasara selagi mana kamu tidak ikut agama mereka itu. Yahudi dan Nasrani. Kecil. Dia kata sebut Yahudi dan Nasara, yang ni Buddha, Hindu. Kalau Yahudi jahat yang ada kitab, Nasara jahat yang ada kitab diturunkan pada mereka, dan mereka pun percaya pada Nabi-Nabi, mereka tahu kisah-kisah, dan mereka ada tahu belajar kitab-kitab apa semua, pun mereka jahat. Macam mana agama yang tak ada kitab ni, agama yang tak ada Nabi ni, mereka ni lagi jahat lah. Tu cerita dia. Kita kena takut. Sebab kita tengok umat Islam bila dia minoriti, dia ditekan di mana-mana. Nasib umat Islam dulu, kita hak paling dekat dengan kita di Thailand. Selatan Thailand, kita masih ingat peristiwa Masjid Krisik. Macam mana orang Islam disusun-susun dalam lori. Daripada petani nak hantar pergi Bangkok, tuan-tuan bayangkan. Hak di bawah ni minum kecil, mati lemah, habis apa semua. Susun macam susun kayu api. Nasib umat Islam, tuan-tuan sekalian. Tengoklah di China, bila pemerintah komunis China dapat kuasa, apa berlaku pada umat Islam Uyghur di Jiazah Jinjiang, apa jadi? Ingat tuan-tuan sekalian, tu bersedar Allah Ta'ala hantar kuman.
Innallaha la yastahi an yudriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Kata Allah, kami tak malu kami sebut benda seperti mana lalat ataupun barang yang lebih kecil daripada lalat. Allah tak rasa malu nak sebut. Maknanya Allah bukan sebut benda besar-besar saja, bulan, bintang yang hebat, matahari, gunung ganang yang besar-besar. Ini makhluk kejadian Allah yang agung. Langit, khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha. Kami jadikan langit yang tidak ada tiang, kamu boleh tengok. Besar. Allah kata, kami bukan cerita benda yang besar-besar saja, termasuk lalat yang kecil. Sebagai contoh. Fama fauqaha, dan kami boleh tunjuk lagi contoh benda yang lebih kecil daripada lalat. Apa dia? Corona ni lebih kecil daripada lalat. Lebih kecil daripada lalat. Kami boleh tunjuk, kata Allah. Allah sebut dah. Jangan ingat matahari sahaja yang besar, yang agung. Kejadian Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat hebat. Lalat dan benda lebih kecil daripada lalat, kata Allah. Kami boleh tunjuk. Kami boleh buat contoh. Dan kata Allah, kami tak malu. Aku tak malu cerita tentang lalat ataupun benda lebih kecil daripada lalat. Yang nak tengok pun tak nampak. Tak malu. Kenapa? Lambang kebesaran dan keagungan Allah. Hari ini dunia jadi apa? Kemarin pengarah hospital Wuhan mati kena corona. Pengarah hospital mati. Kalau pengarah hospital mati, tuan-tuan. Ha, tu. Siapa tak boleh buat apa? Ekonomi merudum. Lah ni kalau tuan-tuan teringin nak tidur hotel 5 bintang, lah ni tuan-tuan pergi dalam Langkawi. Hotel turun harga 70%, 80% turun. Kalau bukanlah ni tuan-tuan, tuan-tuan tak merasa lah. Nak rasa macam mana hotel 5 bintang? Semua sunyi Langkawi. Nanti sekali. Ha. Dulu sah-sah dulu, macam boleh tidur atas jalan, orang tak lalu. Nanti sekali ni. Syarikat-syarikat penerbangan rugi berbilion-bilion. Ni pula 2-3 hari ni pula apa semua, ha? Ratusan ribu dalam negara yang akan berhenti kerja. Kenapa? Kelang-kelang terpaksa ditutup kerana barang-barang tak boleh masuk. Sampai duit pun tuan-tuan sekalian kena asing, takut ada kuman di duit tu. Duit orang pegang tu apa semua, kena bakar lagi, kena panaskan dia apa semua. Oh, susah tuan-tuan. Ni kalau tak lanjut lagi sampai sebulan, dua bulan lagi, tuan-tuan tak tahu nak jadi apa ekonomi dunia. Bukan China saja, seluruh dunia. Masuk Singapura. Singapura lu diulang alik tak China, okay, banyak apa semua. Ha, ini teruk. Ni cerita. Allah dah sebut dah. Jangan sombong dengan Allah Ta'ala. Bukan benda besar-besar sahaja yang Allah tak sebut, walaupun benda yang sekecil, lebih kecil daripada lalat. Allah boleh bagi contoh dan teladan untuk manusia berfikir. Sampai hari ni tak ada ubat. Bukan tak ada ubat, tak berjumpa ubat. Sehingga Allah bagi akal pada manusia cari ubat. Itu cerita dia. Ini. Tapi tak tahulah. Sampai kita juga terlibat. Ni kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sombong. Tak ada. Jangan sombong. Benda hak kecil tak boleh nampak, tuan-tuan sekalian. Ha. Habis pakai topeng, tuan-tuan. Lama mana misi nak pakai macam duduk-duduk dalam bulan ni? Dia larat pakai lama mana? Kalau lama tuan-tuan, dia pun naik tension. Bungkus semua. Pun tak nampak apa. Ni muslimat pakai tudung sudah. Makan larat lama mana? Masuk-masuk, buka-buka pintu, buka tudung, lempak tu. Baru pakai terah tu. Ada? Tak lagu tu. Buka-buka pintu, piung tu semua. Ah, baru pakai lama tu. Ni nak tutup. Memang tak mampu, tuan-tuan, tak mampu. Allah tunjuk. Ha, pandai sila. Itu cerita dia. Ya. Jangan lawan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Ha? Baik. Jadi bila kita duduk masjid, dalam Masjid Nabawi ni, dalam Masjid Haram ni, tengok tawaf paling baik, sembahyang, dan juga tengok Kaabah. Nah itu. Baik. Kata setengah ulama, apabila muafakat hari Arafah itu akan hari Jumaat, niscaya diampuni bagi ahli Arafah. Ini segala isi Arafah.
iaitu yang terlebih afdal daripada segala hari yang di dalam dunia. Dan di dalamnya itu, kata ulama, kalau hari wukuf itu jatuh hari Jumaat, Allah ampun semua penduduk Arafah. Bahkan tuan-tuan sekalian, hari Arafah, hari apa pun hari besar. Hari paling besar, hari Arafah, hari wukuf di Arafah itu hari paling besar. Dan Allah Ta'ala buka pintu-pintu langit untuk menerima taubat-taubat daripada segala hamba-hambanya. Termasuk kita yang tak mengerjakan haji, hari Arafah kita kena rasa besar. Bahkan malaikat-malaikat turun pada Arafah tu, kalau boleh nampak malaikat penuh sehingga ditaut jarum, jarum tak jatuh ke tanah, jatuh atas belakang-belakang kepala-kepala para malaikat. Jadi setiap orang Islam pada 9 Zulhijjah sekurang-kurangnya sekali dia berada di bumi Arafah. Alhamdulillah, kalau yang pernah ada sekali di bumi Arafah, dia sekarang haji. Kalau belum ada di bumi Arafah pada 9 Zulhijjah, dia tak haji walaupun dia pergi Mekah tiap-tiap tahun. Ada orang umrah pergi tiap-tiap tahun, pergi tiap-tiap tahun, pergi. Tapi haji tak pergi. Hang tak duduk di bumi Arafah. Bumi Arafah pergi. Tapi bukan pergi bulan Zulhijjah. Pergi bulan lain. Macam lah ni, dia pergi bulan Arafah tak jadi. Dia pergi pada Arafah bulan lah tak jadi. Dia kena ada di bumi Arafah 9 Zulhijjah. Selepas gelincir matahari. Start kamu wukuf. Ini waktu yang paling besar bagi umat Islam. Dan bagi yang belum mengerjakan haji, berdoalah pada Allah Ta'ala. Moga dalam banyak-banyak tahun, 9 Zulhijjah, pada tahun-tahun yang akan datang, ada tahun untuk kita. 9 Zulhijjah tu, kita tak duduk di mana-mana. Kita tak duduk di rumah, kita tak duduk di kampung, kita tak duduk di bendang, kita tak duduk di tempat kerja. 9 Zulhijjah satu tu, kita sedang duduk di Arafah, berpakaian ihram, sedang berwukuf. Maka, itulah waktu yang paling penting dan besar dalam hidup kita. Yang tak ada kewangan, bekerjalah betul-betul. Usaha. Cari duit. Nanti sekalian, kenapa nak guna duit? Jangan malas. Ekonomi memang macam tu lah. Tentu kena ke ekonomi, dia naik turun, naik turun, lah teruk. Tentu sekalian. Nah, memang teruk lah ni ekonomi. Dah sememangnya teruk dah, lagi teruk. Tapi kalau kita duduk tunggu je tak jadi, kita kena bergerak. Buatlah apa-apa kerja yang boleh kita kumpul duit untuk mengerjakan haji. Nombor satu sekali, buka akaun tabung haji, daftar haji. Tu dulu. Jangan sampai buku-buku tabung haji tak ada, daftar haji pun tak. Susah. Tu dulu. Lepas tu bekerja. Kalau kita berusaha sampai mati tak berjaya juga, mudah-mudahan Allah ampun. Mudah-mudahanlah itu hak Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampun. Kerana Nabi sebut, siapa-siapa yang mampu mengerjakan haji, dia mati tak mengerjakan haji, sila pilih nak mati Yahudi ke mati Nasrani. Amaran daripada Nabi. Ha mampu mengerjakan haji. Tiba-tiba ha mati tak mengerjakan haji, ha pilih nak mati apa? Yahudi ke Nasrani? Amaran keras tentu sekalian. Jadi mampu tak mampu ni bukan kita yang jawab. Jawab bagi sedar hati kita dah. Mungkin kita kata kita tak mampu. Kalau dihisap akhirat esok, mampu macam mana? Orang yang hisap rokok, terus tak boleh kata tak mampu. Terus tak boleh kata tak mampu. Macam mana mampu hisap rokok sehari pun kotak, campur. 4 kali haji boleh pergi dah, sampai mati. Esok Allah kira yang tu, mampu. Han kata han tak mampu. Dia bukan kira hak kita, kira hak Allah Ta'ala. Tu yang umul hisap. Han kata tak mampu, handphone dekat seluruh segundi dah tukar. Hang kata tak mampu, handphone baru tukar. Segundi pun ada dah. Kira-kira duit handphone boleh pergi haji dah. Hang jawab depan Allah. Hang kata tak mampu, kereta tukar banyak biji dah daripada hidup sampai mati. Masa beli kereta tu, main nak pakai kereta ni sampai remuk, sampai hancur, bohong. 4 tahun tukar pula. 3 tahun tukar pula. Memang lagu tu orang beli kereta. Niat lagu tu. Yalah, saya pun sama lah tuan-tuan sekalian. Masa pergi tu, habis haji ke Nabi? Haji. Jam. Okay, jam mahal, haji tak pergi. Lalu duduk belagak lah. Oh, puak-puak tak pergi haji tu, kau boleh pakai bergaya. Marah tu. Pakai biasa-biasa cukup, tak pergi haji lagi, balik haji seorang bergaya. Ni jam sampai 15 ribu.
Haji tak pergi nak buat apa? Masa tak penuh tepat, jam mahal. Ni tuan-tuan sekalian, kita ingat tuan-tuan, nanti Allah hisap. Tak ada, Allah Ta'ala hisap. Tuan-tuan sekalian, hisap tu cerita dia. Jaga yaumul hisab. Biarlah benar-benar kalau kita tak pergi haji, sememangnya tak mampu, hisab Allah Ta'ala pun cek, memang kita tak mampu. Kalau kita kita kata tak mampu, Allah hisab di akhirat sok mampu, kita nak buat macam mana? Nak balik-balik ke dunia? Dunia mana ada dah? Dunia mana ada Allah pelaga langit dengan bunyi, bumi hancur kecai? Jangan buat naya diri sendiri, jangan. Ataupun yang tak mampu ni, dia tak mampu tapi dia tak kerja. Dia tak kerja. Han tak ada duit sebab han tak bekerja. Han tak ada duit sebab han tak berusaha. Macam mana kalau Allah hisab esok, aku bagi tenaga pada kamu, aku bagi akal pada kamu, bagi tulang pak kerat pada kamu, pasal apa tak bekerja untuk menjadi tetamu aku? Yang tak kerja, kena kerja, kena usaha. Ini janji kita dengan Allah sejak daripada alam roh lagi. Jangan mati tak mengerjakan haji. Ada pergi haji balik tuan-tuan sekalian, itu terpulanglah. Nak pi pula kata pi pula, itu terpulanglah. Tuan-tuan sekalian, nah ini, sengah-sengah haji tak pi, London pi banyak kali dah. Nu pergi sampai ke mana-mana, Rome pergi. Pergi makan angin di Dubai, Turki, nu pi. Mekah tak pi. Pasal apa? Tak mampu. Jangan. Usaha bekerja sampai boleh kita pergi mengerjakan haji. Nah ini, kita ada dua alam. Tanyalah, alam belum pi haji, alam selepas pi haji. Saya pernah hidup juga alam tu. Alam belum pi haji, alam lepas balik haji. Lepas balik haji kita rasa kita tenang. Alhamdulillah, haji pi dah tak apalah ke mana pun. Kalau mati ke, kalau ada rezeki boleh pi pula, tapi tak apalah, dah pi haji dah. Kalau alam belum pi haji ni, susah dah. Tak tukar kereta, berasa nak tukar, tapi haji tak pi lagi. Tukar juga. Tak tukar handphone, berasa nak tukar, tapi haji tak pi lagi, tukar juga. Orang pi jalan kot Turki apa semua ni, berasa nak pi. Tak pi, berasa nak pi. Pi haji tak pi lagi, pi juga. Pi juga. Jadi kita buat kerja apa pun tak sedap. Tak ada, tak sedap. Tu cerita dia. Ada duit sikit nak berjatuh rumah, nak perbesar rumah sikit apa semua, ha, nak buat bergelok sikit apa semua ni, haji tak pi lagi, buat juga. Ada. Mana ada kita nak kita buatlah. Okey, buat. Tapi memang kita tak boleh nafikan. Dalam hati kita ni tuan-tuan sekalian, kalau ada iman, tetap kita berasa. Rasa bersalah tu ada. Faham? Tapi kalau kita dah pergi haji, kita balik, alhamdulillah tak apa. Mempagi. Kita rasa okeylah. Jadi rugilah tuan-tuan kalau pergi tua-tua sangat. Boleh lapar sikit, mati. Nah. Pergi muda-muda ni insya-Allah lah, kalau umur panjang sikit ni dia rasa tuan-tuan sekalian. Okey, semua. Maknanya Allah perintah kita pergi haji tu, Allah nak bagi sesuatu pada kita yang tidak ada nilai dengan harta benda. Allah nak kurniakan kepada kita, pergi ambil di sana. Allah panggil pergi ambil di sana. Ambil apa? Ambil rahmat, ambil ketenangan, ambil kelapangan di sana. Di sana tempat beri dia. Hanya orang yang mengerjakan haji dapat rasa. Yang belum mengerjakan haji dia tak dapat rasa. Pergi ambil di sana. Ada Allah bagi rahmat, bagi rezeki dari mana-mana. Tapi bila Allah panggil tu, Allah yang Maha Pemurah, Maha Kaya, ha? Dia panggil jemput kita, dia nak bagi pada kita. Pergilah ambil. Tuan-tuan sekalian, ambil. Tak ada nilai dengan harta benda, dengan tidak nilai dengan wang ringgit. Tuan-tuan sekalian, ha, gitu. Memang waktu buat haji kita rasa kesusahan, kita rasa kepayahan, tapi nikmat lepas haji tu kita balik, kita rasa nikmat. Sebab tu mana ada orang pergi haji balik serik, tak pindah, tobat tak pindah. Mana ada orang kata begitu? Kalau ada tu penumbuk muka. Semua pergi, Allah, tak cerita tentang nikmat. Baik. Dan firman Allah Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Habis. Adapun fadilat baitillah. Tanda tentu. Adapun fadilat baitillah. Wallahu a'lam.
Ni ada kertas tak ni? Tak tahu kertas ni. Yang tanya kat saya kan terpus ustaz lain. Tapi ada tahun ni tadi. Ustaz boleh jelaskan apa maksud? Apa tanda maksud mimpi saya ini? Saya mimpi syurga dan neraka. Syurga itu kelihatan istana. Neraka pula bersebelahan dengan syurga. Apakah maksudnya? Mudah je nak tafsir apa dia. Tuan-tuan sekalian. Mimpi. Ni tok lain baru kan tak sini? Ha? Malam ni tak payah jawab dah semua. Aduh. Mimpi-mimpi ni tuan-tuan sekalian tak apalah sebut. Bukan satu benda mengaruh. Mimpi ni Allah kurniakan pada kita. Dan memang ada tafsir-tafsir dia. Dan setiap benda yang Allah Ta'ala bagi. Ha? Ada benda. Bukan mimpi ni mainan tidur begitu saja. Tak. Kurang-kurangnya mimpi ni tempat pertemuan orang mati dengan orang hidup. Mimpi. Tuan-tuan, kadang-kadang kita sebut ayah kita mati, mak kita mati, anak kita mati. Janji tak jumpalah. Jumpa akhirat esok pun boleh jumpa. Tak, tuan-tuan. Ada stesen dia Allah buat untuk kita berjumpa. Apa dia? Mimpi. Mimpi ni. Maknanya, orang hidup nak pergi terus dalam kubur tak boleh. Sebab kita hidup. Orang mati nak loncat mari hidup duduk atas dunia tak boleh sebab dia mati. Tapi Allah buat satu stesen. Orang hidup pergi sikit, orang mati mai sikit. Di mana? Mimpi. Mimpi. Lepas tu tuan-tuan sekalian doa lah supaya kita dapat jumpa dengan mak ayah kita dalam mimpi. Ada? Jumpa mak ayah kita dalam mimpi. Nah ini. Ini betapa betapa besarnya saya sebut satu nikmat mimpi ni. Betapa besarnya tempat pertemuan kita dengan tokoh kita yang mati. Kita dengan mak bapak kita yang mati. Kita dengan anak-anak kita yang mati. Kita dengan kawan-kawan kita yang mati. Ada stesen. Mereka mari sikit. Ha? Nak kita pi sikit. Kita ni pun nak tidur, nak kata mati, tak mati sangat. Nak kata hidup, tak hidup sangat. Bila bertemu dalam mimpi, alhamdulillah. Yang paling hebat sekali, bertemu dengan Nabi SAW. Bertemu dalam mimpi. Apa semua. Dan juga orang-orang yang kita kasihi. Mak bapak kita, tok nenek kita, kawan-kawan kita, apa semua. Cuma baiknya kalau kita jumpa mak bapak kita dalam keadaan berseri-seri indah. Nah, berseri-seri indah. Berpakaian serba putih, cantik, bersih, elok. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, dia berbahagia. Kalau kita mimpi dalam keadaan dia teruk. Pada dalam keadaan yang teruk. Ha? Dalam keadaan dia susah apa semua. Ada sebab-sebab dia masa tu kita boleh ambil tindakan. Mungkin ada dosa-dosa dia yang boleh kita tolong minta ampun. Ada benda-benda yang tersangkut boleh kita selesaikan. Apa semua. Ha, maknanya kita pun kadang-kadang kita tak jumpa macam mana keadaan dia pun kita tak tahu. Tapi kalau kita bermimpi kita tahu. Kita tahu. Nah, tak? Macam saya, Ummul Mukminin Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha pernah tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, bagaimana keadaan Waraqah bin Naufal?" Waraqah bin Naufal ni sepupu Sayyidatina Khadijah dan dialah mula-mula sekali ketika Nabi menerima wahyu, Nabi pergi Khadijah bawa pergi jumpa Waraqah bin Naufal. Kata Waraqah, "Bergembiralah kamu, wahai Khadijah, suami kamu telah dilantik menjadi rasul." Orang yang berjumpa suami kamu tu orang yang pergi kepada Nabi Isa, Nabi Musa, Jibril. Tayang kata Waraqah, aku tua. Kalau aku muda, di saat mereka halau, mereka lawan Muhammad, aku akan membela nya. Tapi aku sudah tua. Tak lama lepas pada tu Waraqah mati. Dia tak pernah pun tengok macam mana perjuangan yang Nabi lalui. Tapi dia belum lagi menerima ajaran Islam dibawa oleh Nabi kerana Nabi baru dilantik menjadi rasul. Faham? Lepas pada tu, satu hari si Ummul Mukminin Sayyidina Khadijah sebut, "Ya Rasulullah, macam mana keadaan Waraqah? Macam mana keadaan dia, pakcik kita Waraqah?" Kata Nabi, "Aku pernah berjumpa Waraqah dalam mimpiku. Dia berpakaian serba putih. Dia berpakaian serba putih jumpa aku." Kata Nabi, orang yang datang berpakaian serba putih, bertanda dia bahagia. Ini sebut. Ha? Orang datang berjumpa berpakaian serba putih, petanda dia bahagia, kata Nabi. Ha, itu mimpi. Kata Nabi, mimpi yang paling baik mimpi tambak kaki. Kaki didikat tu tanda yang paling baik. Pasal apa? Orang yang mimpi kaki didikat ini tanda dia istiqamah. Ni tuan-tuan kadang mengaji kadang dak, kadang mengaji kadang dak ni pasal mimpi tak pernah mimpi kat kaki. Nada. Mimpi kaki diikat tu tanda dia dia ni orang yang istiqamah. Nah, kaki dia meningkat. Tapi tak mimpi kaki naikkan. Dah kan? Ha, gitu. Banyaklah nak cerita bab mimpi ni banyak. Ha, jadi cerita dia mimpi ni bukan mainan tidur begitu saja. Ada maksud-maksud yang mendalam. Jadi cakap tu dulu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka uluman nafi'an razaqan wa sa'amalan salihan sa'adatan daran husnul khawatim taqrizqin rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Sikit lagi tuan-tuan, nak limit masa panjang. Satgi ada saya, staff saya tu ada borang direct debit. Yani borang ni tuan-tuan kalau yang berhajat untuk potong akaun daripada akaun tuan-tuan terus kepada akaun Yayasan Ardhah Pulau Pinang, walaupun RM10 sebulan ke, RM1 sehari ke, boleh juga. Ataupun RM50 sebulan ke, tuan-tuan boleh isi apa-apa akaun pun. Isi, ini orang panggil infak istiqamah nama dia. Nah, yang baru ni ada seorang, dia belah sini juga, dia buat isi borang ni selama 20 tahun, RM60. Dia isi, minggu depan dia mati. Dia mati, dia isi 20 tahun ke depan. Allah, saya rasa untungnya dia ada, dia boleh beradab selama 20 tahun. Tuan-tuan isi, kalau umur tuan-tuan 60 tahun, isi untuk 50 tahun ke depan. Panggil, ha? Allah Ta'ala kira. Betul. Dan alhamdulillah anak waris dia mari hantar, nak hantar hari esok lah, esok. Kat saya dia kata tak apalah, dah ayah saya tulis RM60 dan kami kira selama 20 tahun dia isi RM18,000 kot. Ha? Jadi kami nak teruskan sumbangan dia tu. Ha? Dia stop debit ni dan dia bagi terus selama tu. Jadi bagi tuan-tuan yang nak buat, kerana kita nak bantulah orang panggil Yayasan Ardhah ni, benda yang boleh kita bantu fakir miskin apa semua, susah apa semua ni. Jadi tuan-tuan boleh ambil borang ni, ada 20 je staff saya buat, tapi borang ni boleh photostat dan nak bagi pada saya ataupun hantar ke Yayasan Ardhah Pulau Pinang. Isi senang, simple je isi. Ha? Ini senang tuan-tuan sekalian, kita pun tak fikir apa dah, bank akan potong daripada akaun tuan-tuan sekalian. Yang penting dalam duit ada, dalam akaun ada duit lah, tak duit nak potong apa. Panggil, ha? Ini kita perkenalkan ni, yang nama direct debit, yang panggil ataupun infak istiqamah. Boleh RM30 ke, RM10 ke sebulan, ataupun nak bagi RM1 sehari pun RM30. Setiap hari kita derma RM1. Ha, itu. Ha? InsyaAllah ada wakil-wakil saya tadi. Ha? Tentu boleh ambil lepas mayang lagi. Wallahu'alam.